Kita ambil tanah, masukkan dalam polybag. Hey. Tu pergi main kakak dengan abang ni. Mantap lagi pasal apa? Papa. Ya tu agak bersiap ya. Wow, banyaknya. Apa tu? Bunga apa tu? Bunga telang. Ini telang, pandai. Ini pujinya. Begini. Apa tanam pokok apa? Pokok carrot dan pokok bawang. Carrot dan bawang. Ada pujinya. Wangi. Kita campur buat teh. Campur buat teh. Ini carrot. Tu, sebelah tu. Carrot. Bawang. Bawang putih dan bawang. Mama tengok. Mama tengok ni, Mama. Tempat ikan banyak. Bagi nak. Okay, ambil ni baju-baju yang baru tu. Baju baru. Ambil dah. Ambil semua tu. Kita nak lipat masuk dalam kotak. Semua sekali tu. Situ ambil situ. Lipat kemas-kemas Ya. Okey. Tutup. Sampai ke? Sampai lah. Payahlah. Air masuk. Hati-hati. Janganlah lompat. Okey, masih esok. Tengok dia jadi. Nanti yang paling kecil. Sama-sama lima. Ni. Letak je kat situ. Masuk je lah sebab belakang ada orang. Mama, sama cantik.
Malang kok. Dia duduk diam. Okey. Hai, Assalamualaikum. Okey, selesai dah. Kita dah hantar. Hai. Okey, kita dah hantar barang untuk sumbangkan untuk pasal banjir. Okey, untuk siapa yang terkesan dekat, terutama dekat bahagian Kelang, Selangor memang Lembah Kelang. Lembah Kelang yang paling teruk sangatlah kita orang tengok pun. Doakan semoga korang tabah dan dipermudahkan urusan memang Ya. dipermudahkan urusan korang. Okey. Okey, so Stop. okey lah, kita pergi ke next video. Okey, bye-bye. Ni dah tak. Okey. اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضرب وبطون الأودية ومنابت الشجر اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضرب وبطون الأودية ومنابت الشجر